Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, 3 hari lagi, nasib Najib akan ditentukan. Tetapi negara sudah terbelenggu dengan 1MDB. Berita sepenuhnya. 3 hari lagi, Mahkamah Rayuan akan bersidang pada 8 Disember 2021 ini bagi memutuskan sama ada untuk mengekalkan hukuman bersalah ke atas Datuk Seri Najib Razak ataupun tidak. Namun bagi tokoh wartawan Datuk E. Kadir Jassin, Najib masuk penjara atau tidak, hutang 1MDB yang pernah cecah RM50 bilion tetap kita kena bayar. Inilah ketentuan nasib rakyat negara ini menjelang 8 Disember ini. Walaupun Najib telah dijatuhkan hukuman penjara 12 tahun dan denda RM210 juta oleh Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur sebelum ini, beliau bebas bergerak termasuk ke luar negara iaitu Singapura dan berkempen di Melaka. Najib masih bebas tapi rakyat jelata telah dibelenggu hutang 1MDB, kata Kadir menerusi Facebook beliau. Menurut Menteri Keuangan Tengku Datuk Seri Zaful Tengku Abdul Aziz, kerajaan dibelenggu hutang legasi tidak produktif berjumlah RM1 triliun dan perlu menyelesaikan hutang tersebut. Menteri Keuangan berkata hutang dan liabiliti kerajaan meningkat kepada 89.2% daripada keluaran dalam negara kasar KDNK. Daripada jumlah tersebut, 15% daripadanya dalam bentuk komitmen jaminan dan 1MDB, kata Tengku Zafrul. Bekas Perdana Menteri itu didapati bersalah oleh Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada 28 Julai 2020 atas kesalahan menyeleweng RM42 juta dana SRC International Senen Berhad. Hakim Muhammad Nazlan Muhammad Ghazli membuat keputusan itu selepas berpuas hati pihak pembelaan gagal membuktikan kes melampaui keraguan munasabah. Selepas menimbangkan semua keterangan, saya mendapati pendakwaan berjaya membuktikan kesemua 7 tuduhan pecah amanah menyalahgunakan kedudukan dan penggubahan wang haram dana RM42 juta milik SRC dihadapi tertuduh. Saya dengan ini mendapati tertuduh bersalah ke atas ketujuh-tujuh tuduhan, kata Muhammad Nazlan. Rayuan Najib terhadap sabitan dan hukuman dikenakan terhadapnya membabitkan kesalahan menyeleweng RM42 juta dana SRC International Senen Berhad akan diputuskan Mahkamah Rayuan pada 8 Disember ini. Tarikh itu dimaklumkan melalui kenyataan media oleh Pejabat Ketua Pendaftar Mahkamah Persekutuan Istana Kehakiman Putrajaya yang dikeluarkan hari ini. Rayuan Najib akan diputuskan panel 3 hakim Mahkamah Rayuan diketuai Hakim Datuk Abdul Karim Abdul Jalil yang bersidang bersama-sama Hakim Datuk Hasanat Mehat dan Hakim Datuk Vezar Alamaidin Merah pada jam 9 pagi. Sekian isu hangat pagi ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.